Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Baiklah, hari ini kita akan sambung lagi pembelajaran kita pada hari ini, hari Kamis. Iaitu kita akan cerita tentang ulasan. Kita sambung tentang macam mana nak buat ula ulasan. Okey, murid boleh buka buku hijau kendiri. Muka surat 56. Soalannya ialah 56. Baca petikan cerita di bawah. Tulis ulasan kamu selengkapnya dalam bentuk perenggan. Okey, so macam biasa. Minggu lepas pun kita dah belajar buat ulasan. Hari ini kita akan belajar lagi sekali buat ulasan berdasarkan petik, petikan ataupun cerita. Okey, sekarang okey kita mulakan ulasan kita. Mula-mula kita akan baca. Kita buat perenggan daripada perenggan perenggan. Eh, pagi-pagi lagi Pak Mamo sudah ke laut. Di tengah laut, dia kelihatan sibuk sekali menebar dan menarik pukat serta Memilih hasil tangkapan So, daripada perengganan itu kita dapat tahu apa? Pak Mahmud ni siapa? So, Pak Mahmud ialah seorang nelayan So, petikan Menceritakan Petikan menceritakan seorang Nelayan yang bernama Pak Mahmud Ataupun petikan menceritakan tentang Pak Mahmud Seorang nelayan Petikan menceritakan tentang tugas Pak Mahmud Okey Pak Mamud sebagai seorang seorang nelayan. Okey boleh murid? Alright. Okey. Petikan menceritakan tentang tugas Pak Mahmud sebagai seorang nelayan. Okey cikgu-cikgu sikit cik, eh. Alright. Boleh kan? Nampak kan? Okay. Nelayan. Titik. Okay. Kita sambung lagi. Okay. Anak-anak ikan yang masih kecil akan dilepaskan ke laut. Dia berasa kasihan melihat ikan-ikan yang masih kecil itu. Pak Mahmud hanya mengambil ikan-ikan yang sudah besar dan boleh dimakan sahar sahaja. So, so, daripada ayat tu kita tahu isi tersirat apa. Okay. Sekarang cikgu nak ajar macam mana kita nak tahu isi tersirat. Daripada ayat tu kita tahu. Pak Mahmud ni ambil ikan yang besar je. Ikan kecil dia lepaskan. So, Pak Mahmud ialah Pak Mahmud. Pak Mahmud seorang yang bertanggungjawab. Okey, dia tak ambil yang besar, besar ah, yang tak kecil-kecil. Bertanggungjawab kerana kerana dia hanya hanya okey murid sambung wei dia hanya mengambil ikan-ikan yang sudah besar dan boleh dimakan sahaja sahaja dan melepaskan ikan-ikan yang ke kecil. Dia, okey sambung dengan murid, murid nanti eh. Kerana kerana dia hanya mengambil ikan-ikan yang sudah besar dan boleh dimakan sahaja sahaja. Dia hanya mengambil. Okey sambung dengan nanti. Eh. Mengambil ikan-ikan Ikan-ikan yang sudah besar dan boleh dimakan sahaja. Okey, baginya ikan-ikan, ikan perlu dibiarkan membesar, hasil tangkapannya akan dijual untuk menyara keluarganya. Sebahagian lagi ikan akan dibawa pulang untuk dimakan. Okey, Pak Mahmud Okey, so ayat yang seterusnya ialah isi penting yang seterusnya ialah hasil tangkapannya akan dijual. So maksudnya situ dia akan menjual hasil tangkapan. Okey, yang ni nanti murid sambung. Okey, titik. Ayat baru. Dia akan menjual hasil tangkapan. Hasil tangkapan. Dia akan menjual hasil tangkapannya uh, untuk menyara keluarganya. Sebahagian lagi ikan akan dibawa pulang untuk dimakan. Okey, dia akan menjual hasil tangkapan dan... Dan kita sambung terus, terus Dan sebahagian Akan dibawa Pulang Untuk Keluarganya Okey boleh murid? Alright Okey habis perenggan pertama Okey ni nanti murid sambung sendiri yang di atas Okey cikgu dah terangkan Okey kita masuk per perenggan kedua Setelah penat menjala Pak Mahmud berehat seketika Ah ni semua tak bayar murid Itu tak bayar untuk ulasan tak perlu dia menikmati bekalan yang disediakan oleh isterinya. Okey tak perlu. Pak Mahmud menghulurkan sedikit bekalan makanan kepada rakan yang lain. Ah, kat situ ada isi tersirat. Apa dia? Pak Mahmud apa? Kalau kita berkongsi makanan, kita apa? Seorang yang apa? Pemurah. Okey. Pak Mahmud juga seorang yang pemurah kerana... Okey, kerana apa? Kerana dia Berkongsi sedikit Menghulur sedikit bekalan makanan Kepada rakannya yang lah Lain, ambil sini Menghulur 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 Sedikit makanannya kepada rakannya yang lain Okey Pak Mahmud tidak Okey, boleh murid? Okey, lepas tu kita sambung lagi Pak Mahmud tidak membuang sisa makanan ke dalam laut Kerana akan mencemarkannya So, apa tu? Ah menunjukkan Pak Mahmud juga apa dia? Apa dia? Dia tak buang sisa makanan kan. So Pak Mahmud adalah seorang yang dia juga merupakan seorang yang apa? Menyayangi alam sekitar. Dia seorang yang pembersih pun boleh, okey. Yang menyayangi alam sekitar kerana kerana apa? Okey, kerana tidak membuang sisa makanan ke dalam laut kerana akan mencemarkan akan mencemarkannya sampai situ boleh murid eh sambung eh kerana apa cik ulang lagi sekali eh dia juga merupakan seorang yang menyayangi alam sekitar kerana tidak membuang sisa makanan ke dalam laut kerana akan mencemarkannya titik boleh alright okey yang terakhir kita baca dulu sebelum maghrib dia pulang ke rumah untuk bersama dengan keluarganya. Dia sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas rezeki yang diberikan kepadanya. Okey, situ tak ada isi penting yang tersirat. Tak ada sirat. Murid boleh terus je. Uh, ulaskan dua ayat tu. Dua, dua ayat ni jadikan satu saja. Okey, dua ayat ni jadikan sah, satu. Okey. Sebelum ataupun pada waktu petang. Pada waktu petang. Pak Mahmud akan akan apa? Akan pulang ke rumah untuk bersama keluarganya. Pak Mahmud sentiasa bersyukur, bersyukur sudah. Okey? Boleh? Pak Mahmud akan pulang ke rumah bersama keluarganya dan dia merupakan seorang yang sentiasa bersyukur, bersyukur. Boleh murid? Yang last kali tu murid buat eh. So, Hari ini kita dah belajar buat lagi satu ulasan berdasarkan petik-petikan. Okey, cikgu nak berpandukan petikan ni nanti, cikgu akan bagi dalam WhatsApp. Murid, lengkapkan ulasan pada buku surat 56. Tulis cantik-cantik. Ingat perenggan eh. Perenggan masuk dalam sedikit. Kemudian dah siap hantar kepada cik cikgu. Okey murid, jaga diri, jaga kesihatan.